Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cik Bulin Zek dari FC Kuping, Taman Kuping Baru. Alamak, kita dah PKPB. Kena buka Google Classroom lah. So, mungkin ada di sini yang telah lupa atau yang buat-buat lupa atau macam alamak malas nak buka. Okay, don't worry. Saya mudahkan tugas anda. Saya mudahkan ataupun kita apa? Flashback balik semua. Bagaimana nak buka Google Classroom tu? Google Classroom ni. Okey, so sekarang saya cara mudah saya, saya akan typekan pada Google Search ni. Saya akan typekan portal berlima. So sebenarnya saya pun baru buka hari ni. Okey, so saya klik di sini login Google Sites. Dan dia dah masuk berlima. Okey, so saya akan log masuk. So anda di sini, anda perkara pertama yang anda perlu tahu ialah anda punya ID. So saya masukkan ID saya dan saya masukkan saya punya ni lah password bla bla semua. Okay. Kalau ni tekan tengok apa ni, tekan untuk papan login ke sini. Oh, tak ada apa kot. Okay, so saya sini klik pada guru. Klik semula akaun saya. Okey, so dekat atas ni ada menu guru, aplikasi, email, calendar, profil dan sebagainya kan. Okey, tengok balik. Okey, tengok balik. Okey, kat sini ada buku teks, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, ruang ilmu, sumber. Okey, so tengok aktiviti. Tekan aktiviti. Okey, di sini adalah Google Classroom, Microsoft Term. Teams dengan atas salian dan sebagainya. Kat sini saya klik pada Google Classroom. Okey, sini klik untuk mula. So kalau tak tahu, bacalah membagi. Saya klik pada klik untuk mula. Okey, pastikan ya. Okey, pastikan ini fungsi dia tahu. Okey, ini akaun edit saya. Ini bukan. Jadi saya tekan balik untuk pergi saya punya MOE. Okay, kena pasti tengok akaun kita tau cikgu. Ni gambar, ni fungsi gambar. Klik sini, saya ada saya punya EDD, saya ada punya Gmail dan ini saya punya akaun untuk saya punya akaun Google Classroom. Okay, so ini adalah kelas-kelas saya. Okay, ini kelas-kelas saya. Okay, so kelas saya, kelas Bahasa Melayu, saya klik pada kelas Bahasa Melayu. Okay, kita nak invite semula. Tengok kita ada stream. Stream is macam kita punya Facebook. Kita punya wall kita. Apa yang ada kan. Okay, so tengok apa classwork. Classwork yang ada. Okay, ini adalah latihan-latihan yang ada. Okay, yang pernah saya masukkan dahulu. So, people. Okay, kat sini. People kan. Okay, kat sini kita boleh invite. So, kat sini. Okay, ini guru-guru saya yang saya dah invite dahulu. Okay, yang mana yang ni adalah guru yang telah accept saya punya invitation. Yang tak ni adalah guru-guru yang tidak menerima apa jemputan saya. Okay, so ini student. Ini student saya. Okay, so macam tu lah. Yang aktif, memang aktif. Okay. So, di sini kita nampak ada. Okay, kita ada ni action. Oh, tak boleh action. Kalau kita klik apa jadi pada action. Email dia remove atau mute. Okay, tak perlulah. So, email guardian, invite guardian kat sini. Okay, so invite guardian. Kalau kita klik invite guardian, kita kena letakkan guardian punya parent, waris. Kenapa tujuan dia? Seingat saya tujuan kita invite guardian ni is apa saja tugasan yang kita beri pada murid, parent pun juga tahu. So, dekat sini parent boleh detect lah apa saja tugasan yang diberikan oleh guru. Okay, so kalau saya tak tick. Okay, dan tiga titik ni email student. Okay, email student kita tengok apa dia. Kita nak email, kita nak beri email pada murid tu. Maksudnya kita nak beri tugasan pada murid ni seorang. Okay, kita bla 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 kat sini. Okay, tak perlulah. Ok,
Okay, so kat sini invite guidance, email invite guidance, maksudnya kita nak ni lah. Okay, so dah ada, kita boleh kalau nak pergi tugasan kan, okay, kita ada stream macam wall dekat Facebook, classwork, classwork kita boleh beri tugasan, ingatkan semula. Okay, so people ini kita nak masukkan murid-murid lah. Kalau ni, ni saya sebagai gurunya. Okay, so saya kat dalam ni, saya nak tambah, saya boleh tambah. Tambah murid, letakkan apa? Bukan teacher, sorry. Kalau ni dekat teachers, nak invite teachers. Okay, kalau murid, kita nak invite murid. Pastikan kita ada apa tu? Email dia atau kita just boleh click saja di sini. Kita boleh invite student tu supaya student boleh masuk. Okay? Great. Okay, grades, apa-apa grades ni, inilah aktiviti ataupun assignment yang diberikan. Okay, saya dulu, saya tak jarang di sini sebab capaian internet untuk murid-murid saya tu agak bermasalah. Jadi, saya gunakan kaedah lain ataupun platform lain untuk memberikan tugasan pada murid-murid ni. Okay, so mungkin ada masalah kat sini. Okay, invite ya, untuk people, pergi student, email guardian. Tak perlu. Okay, so kalau klik kita invite, kalau tak klik tak payah. Okay, so itu saja daripada saya Cikgu Lizat. Kalau sekiranya anda ingin mendapatkan cara terkini ataupun bagaimana nak menggunakan Google Classroom dengan lebih efektif, dengan lebih orang kata lebih berhemah, anda boleh layari www.academyyoutuber.com dan dapatkan info terkini tentang Google Classroom ataupun pergi ke channel Cikgu Sufi. So di sana ada banyak perkongsian-perkongsian guru Malaysia ataupun GC Support Group tentang Google Classroom. So itu sahaja daripada saya Cikgu Lin Zek. Assalamualaikum dan bye.